Dekat Korea, pada tahun 2014 ada satu kes yang melibatkan chaebol. Chaebol ni kalau kita Google kan, dia akan keluar Korean owned family business. Maksudnya orang-orang Korea yang kaya yang dia ada bisnes besar-besar lah. Akhirnya dia orang macam conglomerate Korea yang kaya raya lah. Okey, kes ni melibatkan Korean Air. Korean Air ni adalah chaebol business lah, dengan dia punya flight attendant. Kisah dia bermula macam ni. Korean Air punya vice president masa tu, nama dia Cho Hyuna, dia naik kapal terbang lah macam biasa. Dia vice president, so maksud dia ayah dia adalah owner of Korean Air tu lah. Akhirnya dia orang memang own Korean Air tu. So bila naik kapal terbang tu, macam biasa pramugari akan serve kita kacang kan, macam kacang dalam paket macam tu. So pramugari tu yang serve dia kacang tu, nama dia Kim Do-hee. Kim Do-hee tu bagilah dia kacang tu. Tapi jadi problem sebab Cho Hyuna ni dia macam tak puas hati kenapa Kim Do-hee ni bagi dia kacang dalam paket instead of hidang kacang tu elok-elok dalam mangkuk atau pinggan macam tu. Ha, tapi dia bukan setakat tak puas hati je, dia marah lah dia punya pekerja ni. Dia macam cakap, oh tak reti ke nak serve VIP lah macam tu kan. Lepas tu dia start tolak-tolak, dia baling kacang tu semua kan. Lepas tu dia tak puas hati lagi, dia panggil ketua kabin waktu tu, Park Chan-jin. Macam cakap lah, dia ni tak ajar ke you punya anak buah ni macam mana nak serve VIP kan. Park Chan-jin ni dia backup lah dia punya anak buah, cakap oh ni emang SOP dia orang. Of course lah, tak settle kat situ. Lepas tu dengan Park Chan-jin ni sekali kena marah, kena tolak, kena pukul-pukul macam tu lah kan. Cho Hyuna ni dia macam tak puas hati lagi, dia suruh kapal terbang tu patah balik sebab nak halau dua orang ni. Bukan setakat halau, nak pecat sekali lah. And surprisingly, kapal terbang tu patah balik. Yelah, sebab tu kan bos dia orang kan, so nak cakap apa kan. So dia orang patah lah balik. So perbuatan Cho Hyuna patah balik tu menyebabkan delay lah 20 minit macam tu. Dalam kapal terbang tu masa tu ada 250 orang. So semua orang tu macam terpaksa macam, eh kenapa tiba-tiba balik kan, macam tu. Okay, lepas je dia orang turun daripada kapal terbang tu, macam executive Korean Air terus lah datang dekat dua orang ni, cakap kita settle kat sini je macam tu kan. Flight attendant diorang ni macam agree lah, sebab diorang tahulah itu susah kan. Diorang kan orang biasa-biasa. Lepas tu Cho Hyuna tu kan chaebol, siapalah diorang kan, kalau dia mahu report pun takkan menang. Kira macam nak settle macam tu je lah. Tapi Cho Hyuna tu pula dia pergi cari pasal. Sebab apa? Dia pergi sebarkan rumor pula, cakap yang diorang flight attendant tu ada sexual relationship lah macam tu. Bila dah jadi macam tu, of course lah Park Chan-jin tu takkan duduk diam. So dia pun start untuk buat official report. Tapi dia tahu sebab Cho Hyuna ni anak orang kaya and dia pun banyak network lah kan. So dia decide untuk report dekat media. So bila report kat media, kes ni jadi besar lah. Bila jadi besar, barulah orang tahu sebenarnya Cho Hyuna ni pun sebelum dua orang flight attendant ni dah pernah dah seorang lagi flight attendant yang dia assault and insult. Sebab kesalahan dia waktu tu, dia tak masak ramen properly. Lepas tu dia baling ramen tu dekat flight attendant tu. Tapi kes tu tak ada siapa pun tahu sebab Korean Air tutup lah, of course lah kan. Okay, lepas tu bila dah jadi heboh macam tu kan, dah besar lah kes ni, Korean Air pun macam okay lah, minta maaf, dia buat apology letter sebab berlaku kelewatan tu, bukan sebab Cho Hyuna tu. Dia orang siap cakap lagi apa yang Cho Hyuna buat tu macam quality check lah, dia macam nak check pekerja dia buat kerja tu bagus ke tak. Tapi of course lah semua orang tahu benda tu tak betul kan. Dalam kapal terbang tu ada witness lah, witness yang lain-lain juga, macam passenger lain lah. So dia orang lah memberi keterangan yang macam cakap, oh tak, Cho Hyuna tu memang baling kacang lah apa semua. Lepas tu Cho Hyuna ni pun didakwa. Walaupun dia didakwa, tapi dia punya hukuman tu tak berat lah. Hukuman dia kenakan 5 bulan penjara and dia kena bayar 20 million won dekat Park Chan-jin dengan 30 million won juga sebab dia attack dia orang lah kan. Sepatutnya dia kena 10 tahun kalau ikutkan, sebab dia yang macam menyebabkan patah balik kapal terbang tu. Tapi sebabkan tak ada bukti pun yang menunjukkan dia yang suruh, so jadilah 5 bulan. Over kan, dia pun 10 tahun jadi 5 bulan. Haa, macam tu lah. Kes ni walaupun dia punya pengakhiran macam tak best lah kan, tapi dia still menjadi inspirasi kepada rakyat Korea sebab orang biasa berjaya masukkan chaebol dalam penjara walaupun dia punya penjara tu hukuman dia sikit.